Quick Brachio, inilah masanya. Maju! Api dia. Nasib baik kuek saya tak terbakar tadi. Tapi itu baru sikit je. Awak tengok yang ni pula. Fireball! Huah! Giliran saya pula. Serangan terhebat! Power Missile! Ha! Ha? T-Rex! Jangan! Yang itu tak boleh makan! Keluarkan balik! Awak sebab Terry dah bersedia nak ikut awak. Tak sangkalah. Yeay! Nampaknya dia milik saya sekarang. Destroyer, jalankan tugas. Cantiklah! Sekarang saya dah ada dua dinosaur. T-Rex, makan sampai kenyang. Kalau dah kenyang, baru bertenaga. Hei, Richie. Awak nak cuba tak masakan terbaru saya ni? Namanya biskut buah. Wah, biskut buah awak ni nampak sedaplah. Jadi apa rasanya? Biskut buah awak ni memang sedaplah. Awal, awak ni memang tukang masak yang hebat. Alah, awak pun hebat juga. Saya nak belajar berlawan dengan awak. Awal. Apa kata kalau kita sama-sama pergi cari dinosaur? Lepas tu kita berusaha jadi pelatih dinosaur yang terhandal. Boleh. Mereka tu macam tengah meraihkan sesuatu aja. Ada apa-apa yang kita dah terlepas dari mereka? Kita kan pemburu yang handal. Mana kita boleh terlepas? Jadi matlamat kita hari ini ialah biskut batu ataupun biskut buah. Yang tu. Apa kata kalau kita lawan, awak ambil biskut batu, saya ambil biskut buah? Mana boleh? Sebab matlamat kita yang sebenarnya kan? Ha? Alah, sekali-sekala apa salahnya? Satu, dua, tiga, lawan! Satu, dua, tiga! Satu, dua, tiga! Satu, dua, tiga! Satu, dua, tiga! Alamak, biskut batu dah habislah. Ya, tuan. Ada apa yang tuan nak? Awak ingat saya tak tahu apa awak buat ke? Jangan main-main lagi. Cepat pergi ke jalan tangkap T-Rex tu. Saya nakkan apinya, faham? Baik, tuan. Mana dia? Tilo! Tilo!
Nampaknya mereka dah tinggalkan kita lah. Ada banyak lagi episod dalam channel YouTube kami. Type Dino Trainers dan tekan butang subscribe.